نستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم آمين. Yang saya hormati pengurusi serta jawatankuasa Dewan Masjid Muttaqin, para asatizah, ustaz-ustaz, ustazah-ustazah, hadirin hadirat, muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, alhamdulillah bersyukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kita bertemu lagi pada pagi ini untuk bulan Mac, untuk menyambung kelas tadabbur kita. Jadi pada pertemuan yang terakhir kita telah pun membincangkan tentang lafaz basmalah, ya. InsyaAllah hari ini kita akan masuk lafaz hamdalah pula, iaitu lafaz kesyukuran. Jadi kita ulang kaji sedikit terjemahan bagi kedua-dua ayat sebelum yang telah kita pelajari ini, dan termasuklah ayat hamdalah yang kita akan tadabbur pada hari ini insya-Allah. Kita baca sama-sama. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Baik. Sama-sama dengan saya. A'udzu. Hamzah di awal kalimah. Huruf akhir berbaris dhammah. Sekali lagi. A'udzu. Hamzah di awal kalimah. Huruf akhir berbaris dhammah. Jadi maksud dia apa? Aku. Baik, terjemah dengan saya sama-sama. Aku berlindung kepada Allah daripada syaitan yang direjam. Sekali lagi, aku berlindung kepada Allah daripada syaitan yang direjam. Okey, tuan-tuan puan pula terjemahkan. Saya sebut kalimah, terjemahkan ya. A'udzu. Bi. Bi saja. Kepada Allah. Allah. Min. Daripada asy-syaitan. Ar-rajim. Yang direjam. Atau boleh juga terjemah yang terkutuk. Yang terkutuk. Okey, bismillah pula. Jadi kita terjemah yang ringkas. Yang kita tadabbur dulu, yang aku mulai pekerjaanku ini tu, yang tu kita dah buat kesimpulan lah. Yang ini kita terjemah secara ringkas, iaitu kalimah sahaja. Baik, dengan nama bagi Allah yang Maha Pemurah, yang Maha Penyayang. Sekali lagi, dengan nama bagi Allah yang Maha Pemurah, yang Maha Penyayang. Sini sengaja kita tambah bagi sebab kalau kaedah bahasa Arab ini mudhaf mudhafun ilaih. Tapi tak apalah, kita tambah je dulu. Sekali lagi ya. Dengan nama bagi Allah yang Maha Pemurah, yang Maha Penyayang. Jadi ada dua kali B lah. B yang pertama tadi apa? Kepada. B yang kedua ni dengan. Sebab tu kita ada bincang B dekat sini, makna dia listi'anah. Kalau B kat sini namanya lita'diyah. So ada beza-beza dari segi makna, ya. Okey, tuan-tuan puan, terjemahkan. B dengan ismi Allah. Okey, tambah bagi Allah. Baik. Ar-Rahman. Sekali lagi. Yang Maha Pemurah. Ar-Rahim. Yang Maha Penyayang. Sekali lagi ya. B dengan ismi Allah, bagi Allah. Ar-Rahman,
Ar-Rahim. Okey, alhamdulillah. Baik, sekarang lafaz hamdalah pula. Ini ayat barulah. Kita akan sama-sama pelajari pada hari ini insya-Allah. Okey, pada ayat baru ni, kalau kita perhati di hujung kalimah dia, di hujung ayat ini adalah kalimah al-alamina. Dan saya merahkan yang ya dengan nun di hujung tu. Okey, ya dengan nun tu dimerahkan. Jadi cuba sama-sama dengan kita untuk melihat tanda dia. Baik, ikut saya sama-sama. Al-alamina. Ya nun berbaris fathah di akhir kalimah. Baik, sekali lagi. Al-alamina. Ya nun berbaris fathah di akhir kalimah. Okey, nampak tak? Ya ini. Ya. Kemudian nun ni yang berbaris fathah, bukan ya dan nun. Ya, huruf ya. Lepas ya ada huruf nun berbaris fathah. Baris fathah baris apa? Baris atas lah, bahasa kita baris atas. Di mana? Di akhir kalimah. So kalimah tu kalau di hujungnya ada apa? Ya, nun berbaris fathah. Kalau kita jumpa kalimah yang ada ya, nun berbaris fathah, yakni baris atas, terjemahkan dia sama-sama sekalian atau para atau orang-orang yang. Okey, sekali lagi. Al-alamina. Ya nun berbaris fathah di akhir kalimah. Maknanya sekalian para orang-orang yang. Contohnya apa? Baik, kita bagi beberapa contoh. Tak nampak? Projektor, okey, sekejap. Oh, tak apa-apa. Okay. Sana? Okey, ini tak nampak? Macam mana? Oh, pen. Oh, skrin ada keluar? Oh, skrin tak keluar. Ke macam mana? User keluarkan skrin, sekejap. Ada masalah? Tak nampak langsung belakang? Okey. Kita ambil beberapa contoh lah untuk kasih nampak. Okey, kita sebut dulu sama-sama contoh ni. Al-muslimina.
Okey, al-muslimina. Tengok di ujungnya ada apa? Ya, lepas tu apa? Nun berbaris atas, baris fathah. Nak terjemah apa tadi? Dia ada 3 ni. Sekalian para, bukan para-para, tapi para, para. Satu lagi, orang-orang yang. Okey, so boleh pilih Muslim, kita nak ambil kalimah Muslim sahaja pun boleh. Tak payah terjemah bahasa Melayu. Kita faham Muslim kan, orang Islam lah. Jadi al-muslimina, orang-orang yang Muslim. Boleh terjemah gitu mudah lah. Yang penting kita tahu boleh masuk apa? Orang-orang yang. Nak pakai salah satu, pilih. Para muslimin ke, orang-orang yang Islam ke, ataupun Islam ni sebenarnya maksudnya menyerah diri. Islam ni maksudnya apa? Menyerah diri. Jadi al-muslimina, orang-orang yang menyerah diri. Tu kalau terjemah secara keseluruhan lah. Tapi yang penting kena ada apa dekat belakang ni? Orang-orang yang. Okey, cuba tengok contoh lain pula. Kita punya masjid namanya apa? Muttaqin, daripada perkataan takwa. Muttaqin daripada perkataan takwa. Jadi di belakang ni ada apa ni? Ya, nun baris atas. Nak terjemah apa? 3 tu. Sekalian, ataupun para, ataupun orang-orang yang. Tuan-tuan puan boleh pilih mana-mana yang sesuai. Tengok kepada kalimah yang sesuai untuk dimasukkan. Jadi muttaqina nak terjemah apa? Orang-orang yang bertakwa. Orang-orang yang bertakwa. Kenapa orang-orang yang? Ya, nun berbaris fathah. Di mana? Akhir kalimah. Okey, yang ni boleh nampak ibu-ibu kat belakang. Kita nampak juga halus kan, jauh. Tak apalah. Kalau dekat sikit pun tak apa kot. Nanti ambil gambar, tak apa. Jauh. Okey, tak apa ya. Lagi tadi contoh apa? An-nabiyina. An-nabiyina. Okey, sebut sama-sama. An-nabiyina. An-nabiyina. Jadi kat belakang ni ada apa? Ya, nun berbaris fathah. Di mana? Akhir. Jadi nak terjemah apa kalau jumpa ya, nun baris fathah? Sekalian para orang-orang yang. Ingat ya, sekalian para. Bukan para apa tadi? Asal ada tersebut para-para lah. Para saja, betul, orang-orang yang. An-nabiyina, para nabi, nampak? Tadi sekalian nabi ataupun para nabi. Sesuai tak kalau an-nabiyina ni orang-orang yang nabi? Tak sesuai, terus masuk. Pakai para nabi. Dapat tak? Satu lagi insya-Allah. Okey, sama-sama. Al-munafiqina. Al-munafiqina. Jadi ada belakang dia ya, nun baris fathah di akhir kalimah. Okey, terjemahkan semua. Apa nak terjemah al-munafiqina? Orang-orang yang munafik. Dapat tak? Orang-orang yang munafik. Okey, jadi ini kaedah terjemahan untuk peringkat asas. Sebelum belajar ilmu sorof ke ilmu nahu ke, ini antara perkara yang kita ajarlah di modul kita di Semua Quran itulah. Jadi kita kongsikan juga di sini bagi pendedahan dan juga kita ambil maklumat ini. So ada 2 dah kaedah. Lepas ni kalau jumpa hamzah di awal kalimah, huruf akhir baris dhammah, ni terjemah dia apa? Aku. Kalau jumpa yang ni pula, muslimina, al-mursalina. Surah Yasin, innaka laminal mursalina. Al-mursalina. Kaedah dia ya, nun berbaris fathah di akhir kalimah sekalian, ataupun para, ataupun orang-orang yang. Ya.
Ha? Dia boleh je, tapi kalau sebab kita kata ni modul, jadi mudah. So dia modul kan, so untuk peringkat awal. Sebab nanti akan datang baru akan belajar, dia sebenarnya jamak muzakkar salim. Jadi kita boleh terjemah lelaki-lelaki. Tapi untuk peringkat ni, kita pakai yang 3 ni dulu. Bukan 3 ni saja, Tuan Haji ya. Tapi peringkat asas kita kata, kita terjemahkan dengan salah satu daripada 3 ni dulu. Okey, alhamdulillah. Itu kaedah dia. Sekarang kita nak terjemahkan alhamdulillahirabbil alamin. Jadi alhamdu ni kita biasa terjemah segala pujian lah. Segala puji tertentu ke kan. Okey, tak apa. Kita terjemah macam mana yang kita nak pelajari dulu untuk hari ini ya. Sama-sama dengan saya. Segala pujian kesyukuran itu. Sekali lagi, terjemahan alhamdu ni dia ada 2 elemen. Pujian, kesyukuran. Pujian, kesyukuran. Sebut dua-dua sekali. Baik, sekali lagi ya. Segala pujian kesyukuran itu. Okey. Bagi Allah. Yang mencipta dan memerintah. Sekali lagi, yang mencipta dan memerintah. Bagi sekalian alam. Jadi al-alamina, ya nun beri fathah di akhir kalimah, sekalian para atau orang-orang yang, ini perkataan alam. Jadi yang sesuai ialah sekalian alam. Ustaz, semesta alam, ya itu terjemah dari mafhum. Ini kita kata ikut modul je, senang. Jadi nak pilih apa? Sekalian ke, para ke, orang-orang yang? Pilih sekalian. Sekalian apa? Sekalian alam. Okey, sekali lagi, kita ulang lagi. Segala pujian kesyukuran itu bagi Allah yang mencipta dan memerintah bagi sekalian alam. Okey, perasan tak tadi kita terjemah Rob apa Rob? Okey, kita tulis balik ya, sebab dia terjemahan dia panjang juga tu. Baik, alhamdulillah kita terjemah macam tadi, segala pujian kesyukuran itu. Okey, lepas tu Rob, kita terjemah apa Rob? Depan tu ada Tuhan lah dalam kurungan. Tuhan yang mencipta dan memerintah. Cipta dan perintah. Okey, al-alamina tadi kita fahamlah. Sekalian alam. Ini vocab bagi lafaz hamdalah ini. Okey, apa maksud alhamdu? Ulang sekali lagi, alhamdu. Segala pujian kesyukuran itu. Apa maksud Rob? Rob. Yang mencipta dan memerintah. Apa maksud al-alamina? Sekalian alam. Okey, dapat kalimah-kalimahnya? Boleh? Cuba ingatkanlah setiap satu perkataan. Mungkin sebahagian memang dah belajar, jadi dia tahulah makna-makna ni. Tapi kalau kita selama ni kita hafal maksud alhamdulillahirabbil alamin dengan maksud terus. Dia tak tahu alhamdulillah tu apa, hari ni kita dapatkan. Cuba dapatkan. So alhamdulillah tu dia tahu maknanya apa. Allah tahulah kan, sebab tu saya tak tulislah kat situ. So ada 3 vocab yang kita cuba ingat. Boleh Lagipun alhamdulillah dalam surah lain ada. Surah apa yang kita selalu dengar pada hari Jumaat ada bacaan alhamdulillah? Surah Al-Kahfi. Betul tak? Bahkan lepas makan kita kata apa? Alhamdulillah. Kita bangun tidur kita kata apa? Alhamdulillah. Lepas solat 33 kali alhamdulillah. Sampai habislah lillah tu. Rabb dalam surah An-Nas ada Rabb. Qul a'udzu. A'udzu sini. Bi sini. Rabb. Maksud Rabb mencipta dan memerintah. Al-alamina, banyak dalam Quran juga perkataan al-alamina sekalian alam. Okey.
Baik, ya. Alhamdu, ya. Ya, betul. Tapi tak perlu. Tak ada letak apa-apa. Bagi itu bukan sebab alif lam, tapi bagi itu disebabkan ada huruf jar li kat sini, yang dia tak ditulis tapi difahami dan diterjemahkan. Sebab mudhaf, mudhafun ilaih. Bukan sebab alif lam yang ni, bukan. Bahkan alif lam yang dekat ujung ni, dia tanya alif lam ni fungsi dia apa. Sebenarnya alif lam kat sini, fungsi dia yang terjemahankan dia sebagai segala. Ini segala. Alif lam ni. So fungsi alif lam yang dekat depan alhamdu tu, Tuan Haji Afifi, sebenarnya untuk segala ni. Ada kalimah yang ada alif lam tapi tak masuk segala. Okey. So ada alif lam yang masuk segala, sebab fungsi alif lam ni ada beberapa jenis lah. Mungkin itu kita tengok pada lain waktu, insya-Allah. Okey, so hari ni kita dapatkan dulu makna-makna dia. Alhamdu, Rabb dan juga Al-Alamin. Baik, kenapa kita terjemahkan alhamdu tu dengan segala pujian kesyukuran? Segala pujian dan kesyukuran. Pujian ni dalam bahasa Arab kalimahnya ialah al-madhu. Al-apa? Al-madhu. Ini puji. Al-madhu. Nampak tak? Cuba sebut dulu al-madhu. Itu masuk puji. Kalau kesyukuran pula asyukru. Okey, sebut sama-sama al-madhu, asyukru. Baik, jadi pujian ni ada macam-macam bentuk puji. Ada puji dalam bentuk dia nampak cantik je, ataupun dia puji sebab dia hebat. Contohnya, dia kata pasukan JDT, ini contoh je ni, pasukan JDT hebat, dia kata. So dia puji kan. Tapi kat situ, sebabkan dia ni, contoh je lah ni, contoh apa? Penyokong Tegar Perak FA lah. Masa dia kata JDT tu hebat, sekali dengan rasa suka tak? Jangan salah faham pula, ini contoh je. Jadi itu kalau dipuji begitu saja, tanpa ada rasa suka, rasa mengiktiraf, itu al-madhu. Tapi alhamdu tu, dia puji dalam bentuk dia mengiktiraf kecantikan, kehebatan. Tu alhamdu. So dia lebih khas lagi alhamdu ni. Sebab tu lah alhamdu ada berbentuk puji. Puji apa? Puji nikmat. Minta maaf. Puji nikmat ia juga. Puji zat Allah tu sendiri, sifat-sifat dia yang maha pemurah, yang maha penyayang, yang mencipta segalanya. Dan pada masa yang sama juga, pada kalimah alhamdu termasuk sekali asyukru. Asyukru kalau kita terjemah bahasa Melayu, berterima kasih lah kalau bahasa mudah. Tapi tak tepatlah kalau kita kata berterima kasih kepada Allah. Kita guna perkataan syukur, itu paling besar sekali makna dia. Jadi sebab tu alhamdu ni, bila kita sebut alhamdu, dia ada dua ni. Satu apa dia? Al-madhu, yang kedua asyukru. Sebab tu bila kita puji Allah, kita puji Allah, sebab kita bersyukur kepada Allah itu, dia ada ke atas apa? Ke atas satu, kita kata ke atas sifatnya yang sempurna. Kita puji kerana apa? Kerana puji sifat Allah yang sempurna. Yang kedua, kita puji ke atas apa? Ke atas nikmat-nikmat yang diberikan. Nikmat-nikmatnya. Adakah dua ni saja kita puji Allah? Tak.
Puji Allah ni sebenarnya adalah alhamdulillah ala kulli hal. Setiap sesuatu, termasuklah kalau kita ditimpa musibah sekalipun. Lepas tu Nabi kata kalau kita terima suatu benda yang kita tidak suka, apa jawapan kita? Apa ucapan yang kita kena sebut? Selain inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ialah alhamdulillah ala kulli hal. Ucap dia apa? Alhamdulillah ala kulli hal. Okay, cuba ikut. Alhamdulillah ala kulli hal. Bila nak ucap alhamdulillah ala kulli hal? Bila kita dapat sesuatu berita yang kita tidak suka. Kereta tayar pancit. Memang innalillahi wa inna ilaihi raji'un juga, sebab tu musibah. Bila orang call dia, macam mana? Alhamdulillah ala kulli hal, dia kata. Dia tak gelisah, tapi dia kata apa? Dia kata alhamdulillah. Maksud alhamdulillah tadi puji. Nampak tak? Kalau ikutkan, kalau orang lain buat masalah, ada tak kita nak puji dia? Tak ada. Kita tak kata alhamdulillah. Kalau anak kita nakal, kita kata apa? Astaghfirullahaladzim. Kuat-kuat dia kan. Ini bila kita dapat musibah sekalipun, ucapan yang keluar daripada seorang Muslim ialah alhamdulillah ala kulli hal. Jadi maksudnya lafaz alhamdulillah ini, dia pergi kepada Allah dalam bentuk puji dan syukur kepada apa? Kepada setiap apa sekalipun. Baik bila kita cerita tentang sifat-sifat Allah, Allah tu yang bagi kita nikmat, Allah tu yang selamatkan kita daripada musibah. Bahkan kalau berlaku musibah pun, alhamdulillah ala kulli hal. Tu, ya. Alamak,